<tuh> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini kita oh semangat semangat. Salam semua. Semua dah baca ke Al-Kahfi? Semua dah dah pagi tadi buat tak sujud sejadah? Hai Nofalisa. Hai semua. Masuk-masuk masuk. Hari ni kita nak kongsi kisah yang paling menarik. Ha, saya suka kisah ni. Cerita kisah Nabi Allah kisah Allah bercakap dengan nabinya Musa alaihi salam. Hari ni kenapa kita live awal pasal saya sekarang tidur awal. Bila saya tidur awal, saya bangun malam. Bila saya bangun malam tu ah ha, uh, semua dah tidur. Jadi kita kita sembang pagi-pagi lah sekarang eh. Cepat masuk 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 masuk. masuk. Ajak ramai-ramai kawan-kawan Kita nak Ada cerita yang menarik ni Kisah Allah bercakap Dengan Nabi Musa AS Hari ni kita tak pakai Buku yang hardcore Sebab so, sebelum ni saya ajar Pasal Saya cerita pasal Kisah Nabi Lut tu kan Pakai kitab kan So korang-korang Mesti bela-bela So saya pakai Buku budak-budak lah Hari ni Buku budak-budak ni Tapi Dia punya sumber Tepat lah Sumber dia Daripada Al-Quran kisah yang benar yang buat buat challenge ha, challenge nanti saya repost balik kan eh? nanti saya repost semua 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 insyaallah sesiapa je yang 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 join challenge tapi pastikan ayat tak lagi daripada tiga tu lah sebab ada yang hantar kat saya macam-macam ayat dia hantar lain-lain pula ayatnya Okay, kita ada tiga ayat je. Wasari'u ila maghfiratim. Lepas tu. Wa ufawidu amri fafirru ila Allah. Okay. Okay, dengar eh. Kisah eh. Lepas ni buat kita Q&A. Allah SWT bercakap dengan Nabi Musa. Kira-kira 3,000 tahun yang lalu, Mesir diperintah oleh seorang raja yang sangat zalim. Iaitu Fir'aun. Fir Fir'aun. Fir Siapa? Fir'aun Mesir perintah oleh raja yang sangat Zolim Pada suatu hari Seorang tukang tilik istana Memberitahu Fir'aun Tukang tilik istana Memberitahu Fir'aun bahawa akan lahir Seorang bayi lelaki dalam kalangan Bani Israel Pada tahun itu Dia akan membinasakan Fir'aun dan kerajaannya Hmm apa tukang tilik tu bagi tahu kat Firaun ha, tukang tilik zaman-zaman Firaun ni zaman Nabi Musa ni terkenal dengan um, um, rakyat apa orang-orang dia terkenal dengan sihir ha, zaman Nabi Musa ni ujian mereka adalah sihir ha, zaman Nabi Lut apa orang-orang yang gay ha, setiap nabi ada ada apa ada masalah yang tersendiri. Ha, setiap nabi tu ceritanya lain-lain. Tak semua masalah yang sama. Okay. Bila tukang tilik tu bagi tahu kat Firaun akan lahir seorang lelaki nabi yang akan membinasakan Firaun apa jadi Firaun dengan perasaan marah Firaun menyuruh membunuh semua bayi lelaki yang baru lahir dalam kalangan Bani Israel hanya bayi perempuan yang tidak dibunuh hanya bayi perempuan yang tidak dibunuh kaum Bani Israel dijadikan hamba oleh Firaun jahat Firaun ni dalam keadaan yang menakutkan itu seorang perempuan alim dalam kalangan dalam kalangan Bani Israel iaitu Yukabit. Yukabit ni mak kepada Nabi Musa. Telah melahirkan seorang bayi lelaki. Telah melahirkan seorang bayi lelaki. Bayi comel itu diberi nama Musa. Dia telah diberitahu oleh Allah bahawa bayi itu adalah seorang kanak-kanak yang sangat istimewa. Pada suatu hari nanti dia akan menjadi seorang nabi yang agung. Dia akan menjadi seorang nabi yang agung. Tapi mak Musa ni tak tahu. Yukabit tak tahu Allah memberi ilham kepada Yukabit Allah memberi ilham kepada Yukabit Supaya memasukkan bayinya ke dalam sebuah kotak Memasukkan bayinya ke dalam sebuah sebuah kotak Kemudian mencampakkannya ke dalam sungai Sungai apa? Dicampakkan ke dalam sungai Sungai Nil ha, Allah SWT berjanji Bahawa bayi itu akan selamat Dia mematuhi perintah Allah SWT Yukabit ni mematuhi perintah Allah Dia ikut ilham yang Allah bagi Letak bayi dalam kotak Sebab zaman tu sesiapa je yang lahirkan bayi Siapa je yang lahirkan bayi lelaki Semua dalam keadaan takut Sebab Fir'aun perintahkan Mana-mana bayi lelaki yang lahir Semua akan dibunuh Fir'aun ingat dia cerdik Sebenarnya dia mangkuk Dia memang mangkuk Dia mematuhi perintah Allah Lalu Yukabit berbuat demikian Ketika arus sungai Menghanyutkan kotak tersebut Kakaknya sentiasa mengawasinya Akhirnya kotak itu terdampar di tepi tebing Kotak itu terdampar di mana? Terdampar di tepi tebing Asal aku asal gelap ni Akhirnya kotak itu terdampar di tepi tebing Di depan istana raja Betul-betul istana Fir'aun tu Kotak itu terdampar Bila kotak itu terdampar Ya, yeah, Fir'aun memang mangkuk eh. Bayi itu dipungut oleh seorang hamba di istana Fir'aun. Dia dibawa kepada ratu iaitu Permaisuri Fir'aun. Ha. Permaisuri Fir'aun siapa? Asia. Ha. Dia dibawa kepada ratu iaitu Permaisuri Fir'aun yang penyayang dan baik hati. Sebaik sahaja melihat bayi itu, Permaisuri terus berteriak Oh, bayi yang sungguh comel dan cantik kok. Bayi yang sungguh comel dan cantik kok. Hmm, bayang barang siapa melihatnya pasti akan mengasihinya. Barang siapa yang melihatnya pasti akan mengasihinya. Nabi-nabi Allah ni semua orang tengok rasa kasih sebab cantik comel. Memang saya ngajar kau macam kanak-kanak ni. Pasal saya saya cerita pasal Nabi Lut itu tu kan Pakai kitab Semua macam bela Tak tahu apa, apa jelas kan dia pakai buku budak-budak kan Pakai buku budak-budak Paksa kami sini Walaupun raja membantah Raja tak nak bayi lelaki Dia bunuh semua bayi lelaki Tiba-tiba Dia punya isteri Suruh jaga bayi lelaki Dalam istana dia pula Dalam istana sendiri Bela bayi lelaki Dia marah orang keluarkan bayi lelaki Dia pula yang bela Walaupun raja membantah Namun ratu tetap berkeras hendak memelihara bayi itu dalam istana. boleh senang cerita isteri kan? Isteri pujuklah bang, saya nak anak, saya nak anak perempuan. Saya nak saya nak anak lelaki. Ni dah dapat ni comel, dah dapat comel ni, comel. abang tak nak jaga. Tengok betul-betul comel. Ah, ha, bila comel bayi tu comel. Firaun pun lembut hati. Bila Fir'aun lembut hati Dia disayangi seperti anak Anak sendiri ha, Dia di dia dibela Firaun eh Firaun Musa dibela oleh musuh dia sendiri Firaun. Firaun pun tak tahu Nabi Musa akan jadi musuh dia. Nabi Musa dibesarkan dengan penuh kasih sayang, dia mendapat pendidikan yang terbaik. Ha, bila satu hari Okay, bila saya pendekkan cerita Akhirnya Nabi Musa dia dah, dia dah bawa ajaran Islam Fir'aun berhasrat untuk membunuh Membunuh baginda Fir'aun yang mangkuk ni tadi Yang mangkuk Nak bunuh baginda Nak bunuh, bunuh Nabi oleh itu Musa AS serah senyap-senyap Meninggalkan kota Meninggalkan apa? Meninggalkan kota Dan mengembara ke Madian Mengembara ke mana? Ke Madian ha, Ini semua benda nak kena ingat Ingat saya ajar apa itu Kalau masuk live saya Apa yang kita kena buat? Bawa pen Kolam Bawa pen Menulis Catat Catat tu penting uh, Ni apa yang saya terang Ni bukan korang ingat balik pun kan Tapi ap, ap, Apa yang ingat bila kita masuk satu majlis ilmu yang boleh membuatkan kita ingat pelajaran kita adalah buku. Apa yang kita tulis. Bila kita tulis, buku tu jaga elok-elok. Secara senyap-senyap meninggalkan kota dan mengembara ke Madian. Di sana, baginda bertemu dengan Nabi Shu'aib AS dan mengahwini anak perempuannya. Nabi Musa mengahwini anak perempuan Nabi Shu'aib. Ha, tulis tulis-tulis buku dengan pen. Itulah masalah live cuma ada sejam, so saya panik kita nak buat Q&A. Ah, selepas beberapa tahun tinggal di lembah Madian yang cantik itu. Ah nampak dia, dia dia ada lukis tau lembah Madian. Cantik kan? Ah ha, tak apa. Lepas ni korang tengok live saya yang apa? Uh, saya apa uh, saya save dekat IGTV ah. Ha. Tulislah kat situ. Musa alaihissalam kembali ke Mesir bersama keluarganya. Bila dah lama sangat tinggal kat Madian, kat kota Madian dengan isteri dia tu, dia kembali balik ke Mesir. Mesir nak jumpa ni, nak ni, nak ni, nak jumpa apa? Bapak jahat dia ni, yang mangkuk tadi ni. Mereka bergerak perlahan-lahan menuju ke Gunung Sinai. Ha, ni nanti saya share saya punya gambar. Saya dah naik Gunung Sinai. Tinggi tu. Gunung Sinai. Internet okey ke? Kalau internet tak okey tolong bagi tahu. Mereka bergerak perlahan-lahan menuju ke Gunung Sinai. Mereka meredah gurun yang landscape-nya Berbatu batan dan sungguh menggerunkan Sungguh apa? Menggerunkan Pada suatu malam yang sejuk di musim dingin Ketika hari semakin gelap Mereka seolah-olah tersesat jalan Musa alaihissalam melihat ke sekeliling Musa alaihissalam melihat sekeliling Dan ternampak api di kejauhan di sebalik gunung Tengah-tengah sejuk ni Mus Musim sejuk, Musim dia ada musim sejuk Ha, Nabi Musa duduk kat dekat gunung Sinai, tinggi, tinggi. Pastu sejuk, musim sejuk. sejuk. Ha, saya dah naik gunung Sinai memang sejuk gila lah. Memang sejuk. Tiba-tiba Nabi Musa nampak api. Bukan nama Nabi, mak Nabi Musa Maryam ke? Allah. Awak masuk cerita lain ni. Nak mak Nabi Maryam tu anak dia Nabi Musa Nabi Aisyah. Musa Yukabit ha, kan, kan pening tu ha, So kena banyak-banyak lah Baca sirah Baca kisah Nabi-Nabi Supaya tak pening Aisyah dengan Musa nampak lebih kurang kan Nama kan Okay Line saya okay eh Okay bila Nabi Musa dah nampak aa, api daripada jauh, dia berkata, tunggu di sini. Lihat, aku ternampak api jauh di sana. Mungkin aku dapat cari di mana kita berada. Atau mendapat puntung api untuk memanaskan badan kita. Aa. Apabila Musa AS tiba ke tempat cahaya itu, Allah SWT bercakap dengan baginda dan berikannya kebijaksanaan dan mukjizat. Nah Dekat situlah Nabi bercakap dengan Allah dan memberikannya Allah memberikan mukjizat kepada Nabi di Gunung Sinai. Allah memberitahu Nabi Musa AS bahawa dia telah memilih baginda sebagai utusannya Masa tu dapat Allah dah pilih Nabi masa tu Seronok kan Masa tu lah pemilihan Nabi Musa sebagai Nabi Allah memerintahkan Nabi Musa Supaya pergi berdakwah kepada Fir'aun Yang sangat zalim itu hmm. Jadi situ saja sampai situ je. Ha, percakapan Allah dengan Nabi Musa tu ada dalam surah Toha, ada dalam surah Qasas antaranya wa ana akhtartuka fastami' lima yuha innani ana la ilaha illa ana fa'budni wa aqimiss salata li inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي اتوكل عليها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى. wala alqiha ya musa moral dia senang cerita Firaun mangkuk tu dia diplan apa sekalipun tetap perancangan Allah yang ter yang terbaik apa-apa perancangan yang paling terbaik adalah perancangan Allah Firaun dah buat macam-macam dia -macam. tukang tilik kata akan ada lahir nabi ada lelaki yang akan menentang kau habis Firaun yang mangkuk tadi ni memerintahkan bunuh semua bayi lelaki tapi sebenarnya dia sendiri yang pergi bela bayi lelaki tu itulah perancangan Allah <coughs> okey jadi kau orang dah boleh bertanya sekarang Soalan pasal soalan tentang um, Lailatul Qadar. Ramai orang duk mencari Lailatul Qadar. Sebenarnya sejujurnya bagi saya saya sendiri pun tak rasa saya layak dapat Lailatul Qadar pada tahun ni. Sebenarnya orang nak dapat Lailatul Qadar ni dia bukan usaha di bulan Ramadan je. Maksudnya 10 malam terakhir baru nak buat Qiyamul Lail tiba-tiba nak dapat Dalatul Qadar tak ada orang orang dulu nak dapat Dalatul Qadar ni setahun setahun tu dia beribadah dia diberi beribadah tengah malam tu dia bangun bangun bangun, mohon nak dapat Dalatul Qadar ni sebab malam tu lebih baik daripada seribu bulan so nak dapatkan satu malam yang susah macam mana boleh kita boleh main target-target uh, malam nak dapat Dalatul Qadar ni uh, apa malam genap ke malam ni ke malam mana malam genap baru nak buat malam malam ganjil baru nak buat. Tiba-tiba dapat. Oh tak, tak. Orang beriman gila-gila punya lah nak dapat ni. Dia setahun tu dia berusaha, dia solat malam, dia tahajud, dia kiamulail, dia usaha nak dapat ke Allah mohon. Sampai bulan Ramadan pun daripada awal Ramadan lagi dia dah carry kiamulail tu sampai dekat 10 tak akhir Ramadan. Tiba-tiba kita kita orang Melayu kan dia terdedah dengan benda-benda yang mudah ha, marilah mencari Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir ha, doa lah Allahumma innaka afun karimun tuhibbul maksudnya doa tu baru nak baca sekarang baru nak baca 10 malam terakhir mana nak dapat tak dapat doh saya sendiri pun macam okey tahun ni pun bagi saya uh, kiamulai saya masih teruk bila kiamulai masih teruk tiba-tiba nak dapat dalam tu Oh. Tak yakin tu, oh. memang tak yakin. Sebab tu semua kalau betul-betul kau orang nak dalam tu tak ada malam ganjil ke, malam ni ke, apa yang ustaz-ustaz uh, Melayu buat, dia nak memudahkan saja. Dia cuma nak bagi kau semangat. Sekurang-kurangnya 10 malam tak akhir buat ibadah. Tapi hakikatnya nak dapat, kita sebenarnya semua kita ni kena berfikir. Hakikat nak dapat tu sebenarnya tak mudah. Sebab Allah kalau bagi sesuatu yang hebat tu Mesti mesti dia punya effort Allah nak tengok effort kita tu sejauh mana okay. Allah bagi Allah ceritakan tentang malam Radatul Qadar Siap ada satu surah untuk Radatul Qadar saja. Maknanya malam ni sangat mulia Malam ni sangat mulia um, Apa? Yang dapat tu biar sepanjang tahun jadi saya tak amalkan doa Tak, saya amalkan tapi Biar daripada Daripada setahun lagi kita dah ajak ha, Mana daripada Kita dah amal daripada Bertahun-tahun lah Sebenarnya kalau dalam, dalam setahun Macam tahun ni baru kita nak rasa nak berubah Tahun ni baru nak buat amalan Tahun ni baru nak dalam tu Tahun ni baru kita dalam sebulan ni kita usaha Saya rasa pun masih tak dapat lagi Dia mesti carry daripada Bertahun-tahun nak dapat tu biar bertahun-tahun usaha Bila dapat tu Allah Alam Mana setiap tahun tu ada usaha Untuk dapatkan tu Baru kita boleh dapat Haa Itu saya pun macam tak puas sangat kan Apa doa apa Marilah kita mengamalkan 10 ha, tak Pada saya nak dapat malam tu Dia bukan semata-mata usaha 10 malam tak akhir Tapi daripada dulu lagi dia memang perangai dia kuat ibadah, dia mula apa semua. Sebab yang dapat dia dapat manatul goda ni mesti orang-orang beriman. Bukan orang yang on off. Maksudnya orang-orang beriman ni dia memang Allah pandang. Dia memang Allah cinta orang-orang ni. Dia memang dekat dengan Allah. Apa-apa perkara yang dia buat pun dia akan cari Allah. Apa-apa perkara pun dia akan cari Allah. Dia jatuh dia ditimpa ujian pun dia cari Allah. Orang-orang yang Allah cinta. Macam inilah kita bercinta dengan perempuan ni. Kan? Okey okay, perempuan saya tanya lah Mesti korang suka kalau Kalau korang punya Apa Korang punya okay. Mungkin tak ada kat sini Tapi kalau ada pasangan Ada lelaki korang kan Sikit-sikit tanya kita Sikit-sikit tanya kita Maknanya dia sentiasa Sandarkan diri dia pada kita Kita mesti rasa, rasa Dihargai Dihargai Begitulah Korang nak dapat cinta Allah Kena Apa-apa semua perkara Untuk Allah Apa-apa perkara yang korang buat Allah, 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 Allah. Ha, cari Allah dulu. Korang, korang, jangan cari Allah masa susah saja. Bila Allah dah dah hampuk kita dengan ujian, maksudnya diberi ujian yang bertalu-talu-talu, pap jatuh baru. Ya Allah, sembuhkanlah Nabilah janji kok Nabila enggak akan nak lagi. Ha, takkan masa tu baru nak cari Allah. Biar daripada kita dapat nikmat Daripada nikmat Nikmat Apa aku cakap tadi ya Maksudnya, Bila Allah bagi kita nikmat pun Kita sentiasa bersandarkan kepada Allah Alhamdulillah Semua rezeki daripada Allah Apa-apa semua datang daripada Allah Aku tak ada apa-apa Haa macam tu Boleh faham eh Jadi Itu saya kurang menjawab lah Perihal Lailatul Qadar ni sebab, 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 saya nak memang nak nak nak, nak bebel panjang pasal lelato koda ni so uh, eloklah orang yang tengok live ni kalau macam nak jawab kat story tu kan 15 second je kan 15 saat je apa itu ismam ismam ni wa ismamuhum isyaratullah harakah kata imam kata apa imam jazari rahimahullah rahimalloh ismam wa ismamuhum isyaratullah harakah dia adalah isyarat mulut Isyarat mulut tanpa baris pada contoh pada kalimah la ta la ta'manna sepatutnya kalimah dia la ta'manuna tapi bila ul, Hafz, imam hafs yang kita baca menggunakan ismam kita pun kena baca ikut dia lah dia baca macam mana ta'manna itulah ismam walaupun saya tahu kalau saya terang sekarang pun kau orang akan tanya lagi tak apa Jawab selagi larat Saya nak sama-sama kata dengan terdarus lima beradik Bagus, Alhamdulillah, terima kasih kerana support Walaupun uh, terdarus lima beradik kadang-kadang line teruk kan Line ternyata lambat Tapi saya tahu masih ada pengikut-pengikut Yang bertadarus bersama kami Mana soalannya? Okay, jadi saya cari soalan ni. Eh. Saya tengah cari soalan ni. Eh. Memang kerja saya cari soalan ni. Eh. Ramadan ni. Eh. Oh. Soalan macam gini pun ada eh. Apa kita jawab? Saya lately ni tak boleh tidur. Malam lepas subuh baru boleh tidur. Macam mana nak bagi tidur malam ni Ustaz? Jawapan dia Kena tahu eh Betapa ruginya orang tidur lepas subuh ni Sebab bi, Lepas subuh ni pintu rezeki Allah buka seluas-luasnya Luas sangat Allah buka Allah nak bagi kita rezeki Tapi kita pergi tidur Kan kerugi tu Set lah balik jadual Tidur malam Malam ni penting untuk tidur Sangat penting tidur macam tu marah pula kan Malam sangat penting untuk tidur So betulkan balik jadual Saya pun tak tahu saya nak tolong Kenapa awak pergi jaga malam Tak bagus jaga malam ni Kalau rasa nak layan Korea Layan Jangan layan malam-malam Layan pagi-pagi Tapi tengok cerita yang elok-elok sikit Kita tengah puasa ni Ada ha, yang Tengok yang cincium pula pagi-pagi Kena kotan nanti Okay Sorry saya tak dapat Saya tak tahu macam mana nak tolong Betulkan jadual orang So tidur awal Tidur awal sangat penting Sebab lepas subuh Allah buka pintu rezeki Masa itulah kita nak doa Allahumma inna duha duha uka Doa Ya Allah Apa? Hmm Ya Allah sesungguhnya waktu duha itu duhamu kecantikannya kecantikanmu. Ah masa tu nak doa, doa doa. Okey saya nak bagi tahu satu lagi tentang doa. Ah, nanti kita cerita. Jawab sekarang ni selesai selesaikan apa yang ada. Soalan macam gini pun ada nampak. Nampak soalan. Nampak soalan. Macam mana nak buat kita seperti air Macam mana nak buat hafazan kita seperti air Tak fasal-fasal Hafazan kita nak jadi seperti air Kenalah gerak lalu seperti air Air kan selalu-lalu kan Lalu lancar Lancar dia air tu lalu Dia boleh stuck bila ada batu Bila ada batu stuck Air tu tapi tetap lalu juga Kalau macam ada yang lain Air ha, Macam tu juga kita punya hafazan Bila kita menghafaz sesuatu Sama ada hadis Ataupun Al-Quran Cara-cara kita nak ingat Nak kekalkan hafazan tu Macam mana maksudnya ha, Tak ada tergagap-gagap Cara dia mudah saja Kerapkan buat sesuatu tu Contoh macam se Sekerap mana kita baca Al-Fatihah macam mana kita boleh tak lupa Al-Fatihah Macam itulah kerap kita kena mengulang Al-Quran Berbeza pula orang yang dah lama tak semayang Dia dah lama tak semayang Fatihah pun dia tak ingat ha, Berbeza Manusia ni semua berbeza-beza Tak semestinya Nampak muka handsome Fatihah power ni Nampak muka cantik ini Kul wallahu ahad Lancar ni Tak Sekerap mana Manusia ni Allah cipta Rupa paras lain-lain-lain tapi Allah tak pandang pun rupa paras -per Yang Allah pandang tu usaha setiap individu Setiap individu tu Allah pandang Dan Allah akan beri kepada mereka Yang berpegang kepada manjada wajada Apa? Siapa yang usaha dia dapat Baik orang Allah bagi manusia ni tak kira dia orang kafir ke Dia orang dia orang Islam ke Manjada wajada Contoh kita tengok orang Cina Orang Cina rajin meniaga kan Jual itu, jual ini, meniaga sana, meniaga sini Dia usaha Daripada kecil, mak ayah dia dah ajar Untuk berbisnes So daripada kecil, ilmu bisnes tu ada kat kepala otak dia Sama ada bisnes tu cara Cara, cara halal Ataupun Cara jujur ataupun kelentong Itu memang dah diajar So daripada kecil dah diajar Untuk berbisnes, akhirnya orang Cina Berjaya berbisnes tapi kita lain kita orang Islam menggunakan kaedah manjada wajada ni kepada agama. Ha, bukan semata-mata. Kita juga digalakkan berbisnes, berniaga oleh Nabi. Nabi sendiri seorang ahli perniagaan. Ha, sunnah Nabi ya eh, berniaga ni. Tapi ikut cara Nabi. Jangan ikut yang sunnah tu je. Jangan ikut yang sunnah berniaga tapi cara cara berniaga tak ikut cara Nabi. Penuh dengan riba atau riba. Ya ayu alladhina amun attaqullahu wa baqiyya minar riba in kuntum mu'minin Ok panjang sangat pak Apa je nak buat time Qiyamul lail? Apa nak buat time Qiyamul lail? Benda yang kita buat benda-benda yang besar saja. Yang paling digalakkan adalah tahajud. Okey, bila kita bangun daripada tidur, bangun, bangun sekejap kursi bergerak bangun daripada tidur kita, kita ambil wudu kemudian tunaikan solat sunat tahajud sekurangnya dua rakaat dua rakaat tu baru dah apa surah yang korang nak kalau hafal Quran bacalah panjang-panjang sikit kalau tak hafal Quran kulu Allah cukup bila kulu Allah cukup dah habis solat sunat tahajud bangun tunaikan solat sunat yang, yang penting sekali taubat Surat sunat, -sunat taubat dan suha. Faham? Taubat, taubat, taubat. Niat uh, dua dekat cukup. Surat sunat, -sunat taubat. Dah habis surat sunat, -sunat taubat. Sujud tak akhir tu. Uh, dal dalam hati tu niat. Ha, dalam hati tu niat. Ya Allah, aku berdosa. Tu sebut, sebut dalam hati tu. Kesalahan kau apa? Kesalahan. So, hari tu aku pergi curi duit makcik kiah aku aku pergi kedai dia aku tak aku ambil dia punya coklat apa kinder bueno aku tak bayar ha. sebut kat Allah sebut dah habis, -habis solat doa uh, pakai mulut pula ya Allah ya Tuhanku uh, kini saya nak ajar tips berdoa berdoa kita nak minta sesuatu ke orang mesti kita kena puji dia dulu kan betul tak contohnya macam isteri nak minta sesuatu kat suami bang abang nampak handsome hari hmm, ni Perut abang nampak macam comel lah ni kan Eh abang, abang ni betul Betul sebab so, ni cakap kau nak apa ni kan Betul tak kau nak apa hal kau tertiba baik dengan aku pada pagi ni ha, Betul tak Mesti mula-mula kita puji dulu kan Baru kita minta Sebenarnya bang Sebenarnya uh, Ani nak beli gelang Ani nak beli gelang Gelang kawan Gelang itu patah ah, Okey tu Ani Itu cerita Ani Kita tak nak masuk cerita Ani tadi Kita nak masuk cerita kita Kita nak minta ke Allah pun sama Ber, Berdoa tu biar memuji dulu Memuji Ya Allah Ya Rahman Allah Ya Rahim Allah Ya Latif Ya Allah yang kau yang maha lembut Ya Allah, engkau yang maha hebat Ya Allah, yang azim Engkau yang maha agung Puji Allah, puji-puji Wallahu alladzi la ilaha illa huwal malik Al-Qudus, Al-Salam, Al-Mu'min al Al-Aziz Ya Allah, yang maha hebat Yang maha agung Yang maha indah Yang maha cantik Yang maha sempurna Okey, Ya Allah Aku mohon ampun Baru-baru ha, Cakap yang kita minta ampun Lepas tu dan minta minta ampun tu biar betul-betul sikit minta ampun ni. Kalau tak takat minta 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 kosong, tak nangis tak apa. Ha. Ingat Ni Allah nak ampun kan, tak adanya. Kita kena bersungguh. Allah sentiasa nak tengok kesungguhan hamba. Kita sekerap mana pun kita minta, tapi kalau kita tak bersungguh tak sampai ke Allah. Allah sampai, Allah Maha mendengar tapi kebarangkalian untuk dimakbulkan tu kurang. Jadi kena minta tu dengan bersungguh Nangis, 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 nangis Ya Allah aku memang bersalah Aku memang bersalah So aku memang sangat-sangat bersalah Aku mohon ampun Haa lepas tu Cakap dengan Allah Ya Allah Ampunkan dosa aku Hari tu aku curi duit tadi ha, Yang saya sebut tadi lah Yang kat Makcik Kiah tadi okay. Dah sebut kesalahan okay. Dah habis solat, uh, tu Taubat Naswa Bangun Kalau rajin buat solat sunat hajat Solat sunat hajat dia uh, di sujud terakhir pun sama juga. Okey, sujud so sunat hajat dua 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 rakaat. Di sujud terakhir pun sebut hajat kita dalam hati je eh. jangan sebut kuat-kuat pula. Ya Allah, aku nak nak nak, nak, jadi, nak jadi, handsome ya Allah. Ha, nah, janganlah. Sebut dalam hati je apa yang kita hajat kan, sebut dalam hati. Kemudian uh, bangun solat sunat witir. Ini yang terakhir. Biar dah solat sudah dah habis solat witir, cukup ah qiyamul kita. Dah cukup. Qiyamul ni uh, kalau kita setaraf dengan ulama satu malam tu boleh khatam 30 juzuk al-Quran. Itu ulama, ulama terdahulu. Allah berkati masa diorang ni. Malam yang singkat tu pun dia boleh khatam Quran. Ha, kita takat-takat baru-baru Takat-takat baru-baru nak Baru-baru nak buat kiam Tiba-tiba nak buat 30 juzuk satu malam Tak ada Allah berkati masanya tu Tak tak, tak boleh dapat dia Jadi um, saya cakap Setiap apa yang kita nak buat uh, Pastikan yang paling penting Apa yang paling penting sekali Setiap hari ada peningkatan Contoh Contoh Malam ni kita dah buat kiam Kita buat ceroy Kita tak ada nangis apa semua Malam lepas tu Biar esok, esok jangan tak buat pula Maksudnya biar istiqomah benda yang sama Sampai satu masa kita akan dapat penambahbaikan. Contoh minggu keempat kita berkiamulan, minggu keempat tu kita dah mula nangis. Faham? Minggu keempat tu kita dah mula rasa dah mula rasa zuk kiamulan tu dah nangis, dah rasa hiba hati dah dah cepat cepat. Dah syah, hati tu dah datang hitam. Orang yang hati hitam susah sangat nangis. Ha, teguran untuk kita semua. Ni memang ni apa? apa? Ini adalah hakikat orang yang hati hitam ni susah nak kan nangis. Ha, jadi orang yang hati dia bersih, yang lembut. Cara nak bersihkan hati itulah saya cakap tadi. Kian mulai dulu, kian mulai. Banyak berbual dengan Allah. Banyak jumpa Allah tengah-tengah malam. Okay. Saya kata cakap kat mana tadi, tak ingat lah. kemarin Lelato Koda. Saya tak tahu. Kita kerja kita bukan kerja mencari Lelato Koda. Serius, saya saya tak sokong langsung orang Melayu buat macam tu. Maksudnya kita kalau tengok orang, -orang post, hari ni langit gelap. Uh, memang Lelato Koda punya tanda-tanda dia pagi esoknya langit tak mendung, uh, langit tenang. Tak cerah sangat, tak gelap sangat. Ha, uh, Lelato Koda lah tu. Lepas tu orang Melayu kita mulalah semalam tadi Lelatu Koda buat caption. Malam tadi saya dapat tahajud. Saya dapat Lelatu Koda kepala otak awak. Mana awak dapat tak adanya. Bukan kerja kita meneka-neka Lelatu Koda tadi. Lelatu Koda semalam, Lelatu Koda esok. Tak adanya. Kita kerja mencari. Allah suruh kita sebagai hamba ni kerja kita mencari je. Usaha dapat. Usaha buat apa yang Allah suruh Tiap Kita ajak malam, kita ajak malam cari. Lelatu Koda. Jangan kita pergi meneka-neka ada ha, malah ulas jangan nak gimene-kene eh bukan kerja kita kerja kita apa Men mencari kita boleh bagus tu bertanya bagus kalau ada ustaz-ustaz yang jawab oh, malam tadi dia dapat ratu kodang penumbuk ustaz tu tak ada tak ada siapa yang tahu lah ratu kodang bila melainkan orang-orang beriman je betul-betul beriman kan senang dapat ratu kodang orang yang beriman pun takkan bagi tahu lah yang dia dapat ratu kodang Okey, boleh faham eh? Hmm. Macam mana nak cari jodoh yang baik? Macam mana nak cari jodoh yang baik dengan cara halal? Macam mana nak cari jodoh yang baik dengan cara halal? Okay, macam saya cakap, korang suka seseorang, guna orang tengah. Guna orang-orang tengah. Budak yang korang suka tu Ni perasaan kerja lelaki lah Lelaki suka perempuan Orang yang korang suka tu Perempuan lah kan? Jangan suka lelaki ha, Kan buka balik cerita Nabi Lut Kau Nabi Lut nanti kan Suka perempuan Perempuan tu mesti ada adik Adik lelaki Ataupun abang lelaki Ataupun abang mesti lelaki Ataupun ayah Guna sepupu dia ke Sepupu dia Guna gunakan mereka dapatkan maklumat si pulan okay, aku minat lah aku hari tu ternampak aku punya sepupu kan mata dia cantik mata dia cantik kan tak apa pasal lah standard jangan risau benda standard lelaki pandang mata perempuan kalau tak kalau dia pandang mata lelaki tu problem ha, dia pandang mata perempuan tu bagus jadi Islam pun ajar benda-benda ni Islam memang ajar bila Islam dah ajar ikut cara Islam dah suka pergi tanya sepupu dia Aku minat lah dia Dia belajar mana lah Dia belajar dekat Dekat Surabaya Dia ha, contoh Suka orang Indonesia bagus Tak ada masalah Kita menyatukan dua negara Menyatukan dua negara Ada orang Indonesia sini Tengah dengar Sian ada orang DM saya Dia cakap Ustaz saya suka lihat ustaz Tapi enggak faham Apa yang disampaikan Waduh... kesian banget sih Kesian banget tak apa saya saya boleh uh, uh, berceramah di Indonesia kerana saya juga sering menonton sinetron Indonesia. Jadi saya juga bisa berbahasa Indonesia. Ah, ha, okey. Kita kita kat mana tadi? Ah, ha, minat minat kat perempuan tu. Bila kita minat kat perempuan tu gunakan orang orang tengah cukup tu je. Jangan banyak-banyak sangat ada ke lagu ni Ah ha, nampak Nampak soalan macam gini pun ada eh Bila waktu tidur ustaz Pak tengok ustaz macam kurang tidur Mata saya memang eye bag dia besar so Saya pun tak tahu nak cerita ke tak waktu tidur saya Tapi saya tidur jangan risau Saya pun manusia juga Tidur juga apa dia ni Kalau minat ke orang tengah tu Kalau min, Macam mana kan saya cakap Kalau lelaki Orang pergi cahaya orang tengah yang lelaki Pergi gunakan perempuan juga ada tak pasal-pasal Suka dua-dua Dah suka dua-dua Kahwin dua ha, Kan jadi Da'i Astagfirullahalazim Jangan ngumpat orang eh Bulan-bulan puasa ni Jangan ngumpat orang Ini apa cerita jodoh ni? Ustaz apa pendapat ustaz kalau dijodohkan dengan orang Kedah? Okey, yang ni Okey, ini penting ni. Ini semua dengar ni. Ustaz, saya sila jawab apa maksud ustaz dari tu eh yang kita kena baca surah? Okey, apa nama athiar surah so Pian, bagus. Awak mencari bagus. Tapi jangan uh, mencari, mencari tak uh, jadi saya rasa tak perlu Awak tak perlu uh, dah, dah boleh berhenti lah Mencari tanda-tanda tu Kerja kita setiap malam Sebab kalau kita dah dapat tanda Kenapa Allah rasa Sebab bila kita dah dapat tanda malam Kita dah dapat tanda contoh uh, Contoh kalau Allah bagi tahu okay, Malam tadi dah datuk Apa yang manusia buat Dah cukup lah Manusia dah takkan kejar lah Dah datuk tu Malam, malam esok dia tak buat dah Kiamulan okay, nah, Faham tak? Sebab tu Allah rahsia kan Jadi setiap hari kita kena cari Okay Cari Ustaz sila jawab apa maksud Ustaz hari tu Yang kita kena baca surah-surah tu ke depan okay. okay Contoh dalam semayang Dalam semayang Dalam Q&A um, Saya cerita dalam dalam 15 saat Mungkin tak faham Okay, mula tak faham. Mungkin ni saya fahamkan eh. Kita jadi imam. Rakaat pertama kita baca surah Toha contoh. Toha. Jangan, rakaat kedua jangan kita ke belakang balik pergi baca Al-Baqarah. Faham tak? Jangan baca Al-Baqarah. Rakaat kedua tu terus ke depan. Lepas Toha surah apa? Ha, baca ke depan nak baca Kulwallah ke mana surah ke depan. Macam mana nak cerita Susah kan nak cerita. Tak faham ni. Nah, ni mungkin khas untuk orang, orang hafiz yang apa Quran je mungkin boleh faham tak apa nanti uh, kita cuba paham faham fahamkan perlahan-lahan kenapa ustaz macam ustaz Adam dia cari apa ustaz Adam tu bahaya tu ada bedak dia bedak wah dekat lorong tu kan bahaya tu dia adalah handsome Kan bahaya tu Kau macam saya Abid Leo, tak apa ke saya Abid Leo dah kahwin Selamat sikit Ini Ustaz Adam Muda-muda kita pergi dakwah kat Dekat lorong Bagus Semua idea dia punya pengarah tu Khabir Bhatia Semua nak buat Orang faham tak kenapa cerita tu macam tu Dia nak buat Nak buat cerita tu trending Dia mesti buat benda yang orang tak buat Dia buat cerita tahfiz Tahfiz Lepas tu ada pula Ustaz Munafik Ustaz Mahdi Munafik Jual agama Bila minta derma Dia minta derma Dia guna untuk diri dia Memang orang suka tengok lah Yang cerita-cerita macam tu Tapi sebenarnya saya tak suka cerita tu Pasal Dia macam menjatuhkan tahfiz lah so, saya kan membesar di tahfiz Dan saya ada buka Mak ayah saya buka tahfiz Tengok pula cerita macam tu Eh panas tu oh. Apa oh, benda lah Dia kan orang-orang munafik ni Cuba orang orang yang benda-benda yang bagus. Ustaz Tahfiz. Semua-semua ni nak kena marah pagi-pagi ni. Jumaat baca Al-Kahfi. Okey, bila Jumaat baca Al-Kahfi tengok eh. Imam dah baca Al-Kahfi. Kita kita kira dia baca time solat time solat ke imam baca imam tak akan baca al-kahfi tu time subuh tu habis al-kahfi bahaya eh al-kahfi Al ada berapa muka surat wei al-kahfi ada dalam 13 11 juga muka... belas juga muka surat al-kahfi takkan imam nak habiskan imam mungkin baca 10 ayat macam tu je kan okey kita disunatkan pada hari jumaat baca al-kahfi tu satu surah Ha, jadi bila nak buat? Buat lepas subuh kalau kepada yang dah buat bagus Yang belum buat lagi lepas habis tengok live saya ni Pergi baca Al-Kahfi Baca slow-slow Habiskan satu surah Okay good Soalan lain Saya seorang yang panas baran Sikit-sikit nak marah Saya nak hilangkan perasaan marah Siapa yang baran kat sini Angkat tangan Macam ni nak hilangkan perasaan baran Okay mudah je Marah puas-puas Marah puas-puas Marah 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 Semua orang buat tak kena Semua orang buat tak kena Kosan ni kau sorang lah Buat buat apa-apa kat dunia ni Kau yang betul Kau je lah yang betul Orang lain semua salah Marah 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 marah, marah orang sana Marah orang situ Efek Kita nak tengok efek Apa jadi pada orang yang kita marah dia benci kita tak? Benci kita. Kita marah orang ni, orang ni benci kita. Kita marah orang tu, orang tu benci kita. Kita marah ni, kita marah kayu. Kita ter, tersepak kayu, tersadung. Marah kayu, bangang dengan kayu. Kayu tu marah kita. Bila semua orang marah kita, semua orang tak suka kita, apatah lagi Allah. Allah lagi tak suka kita. Ha, bila Allah tak suka, makhluk semua tak suka kita. Jangan main-main eh, bila Allah tak suka. Tapi ada juga yang Allah bagi apa? istidraj walaupun Allah benci dengan perbuatan dia tapi Allah bagi dia nikmat Allah bagi apa-apa yang dia nak Allah bagi sebab Allah dah menyampah dia Allah bagi je apa yang dia nak kat dunia ni tak, tak ada teguran tak ada ujian ambil contoh macam Fir'aun tak ada sakit tak ada apa Allah bagi je apa yang dia nak akhirnya masuk dalam air macam itulah ni nak cerita barang ni cara nak buang nak buang itulah cara dia fikir akibat Masa nak marah tu fikir akibat. Orang suka tak aku marah? Apa akibat lepas aku marah? Memang puas. Dia memang puas. Dia apa effect lepas tu? Kita hilang kawan, hilang bini, hilang macam-macam hilang. Semua benda kita hilang. So buanglah barang. Tak best langsung. Serius tak best jadi orang barang ni. Itulah cara nak buang barang tu fikir akibat. Kini selalu. Okey, Ustaz. Kahak tak boleh nak buang lah Ustaz. Sah ke puasa sebab selalu saya telan kahak tu. Okay, buang kahak. Eh. Saya, saya terang dalam dalam Q&A mungkin tak berapa jelas. Kalau kahak tu dia lalu sini. Kahak mesti lalu sini dulu kan. Lepas tu apa kita buat? Kita tarik kan. bila kita tarik tu, bila dia dah sampai mulut, Sampai mulut kahak tu kita dah rasa Kahak ni boleh rasa kan Boleh rasa Kita kita telan balik ha, Tu batal puasa Tapi kalau takat kat sini je Dia masih kat sini Telan Tak ada masalah Macam tu kat ingus kalau kita sedut masuk balik Tak ada masalah Tapi kalau kita pergi Hingus tu lalu Kita niip Sapu Telan Sedap tak ha, Pergi telan hingus Batal dah puasa Ha. Jangan masukkan ke dalam mulut. Okay, berkenaan dengan puasa, uh, puasa. Masukkan rongga. Batal puasa ke tak? Telinga, hidung, mulut. Okay, Kalau takat kita korek hidung, batal tak lah puasa? Tak batal. Melainkan lebih daripada sini. Dekat hidung ni, Dekat hidung ni, dia ada satu lubang kecil. Bila kita korek, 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 kita akan sampai lubang kecil tu. Tak ada masuk dah. Bila tak boleh masuk Kita paksa kat masuk Sampai kita dapat keluar ke lubang besar Lubang besar ni Batal dah puasa Maknanya kita terlalu memaksa sampai ke situ Batal puasa Macam tu kat mulut Kalau takat kat Macam kita kan Orang masak Takat rasa Nak rasa masakan Kat mulut tak batal Ludah balik kalau pergi telan baru batal Dah lebih Dah masuk Dah masuk dalam rongga habis Macam tu kat telinga Korang korek pakai cotton bud tak ada masalah. Saya tunjuk eh, saya tunjuk. Eh, janganlah. Ada korek telinga tunjuk kat orang. Korek telinga. Kalau telinga kita ada gegendang telinga. Bila kita dah lebih daripada gegendang tu, dah rasa sakit. Kita paksa kat masuk. Pak lebih daripada gegendang, baru batal puasa. Hmm, so kita kat tepi-tepi tak ada masalah, tepi-tepi ni masuk. Boleh faham eh? Itu saja. Lah sebelum ni saya telan je mak saya masak. Oh, jadahnya batal dah puasa tu bang. Nampak eh? Orang yang tak tutup aurat tapi dia solat, hidup dia senang, kita istirahat juga. Manusia ni dia tak bersempurna. Mungkin dia baik dari segi ni Tapi yang ni dia teruk Mungkin dari segi solat dia bagus Dari, dari segi menutup aurat dia tak bagus Dia jaga Dia jaga ni Dia jaga semayang Semayang jaga semayang wajib Wajib Dia jaga Tapi tutup aurat wajib tak Wajib Dia tak jaga Perasan nak Dalam cerita apa Cerita Muhammad Khalid 16 puasa dia makan Dia dah lah Bila lelaki Makan tengah hari Makan tengah hari Tak puasa lah Lepas tu dia nampak anjing lalu Wuih Pegang anjing Haram oh. Padahal kena samak je Bukan haram pun Pegang anjing Haram Jangan pegang Orang Melayu tak boleh pegang Orang Islam tak boleh pegang anjing Pala otak dia Maknanya tu nama Ilmu kurang Dia tak tahu Pegang anjing Cuma kena samak Makan anjing Baru haram Tu kena faham Ya ya ye, ya ya ye kan. Dia makan tengah hari. Benda tu tak haram pula kat dia. Ha, macam tu juga yang tadi tu. Semayang wajib. Dia semayang bagus, dia takut dosa tapi dia tak tutup aurat. Dosa pula kat situ. Kan kepening manusia ni. Tapi nak bagi tahu rahmat Allah tu luas dan pengampunan Allah tu lebih luas daripada azab Allah. Jadi bila kita dah tersedar Cepat-cepatlah bertaubat Berubah Mana-mana yang kurang tu Betul kan Mana-mana semayang Semayang ada tinggal tu Betul kan Mana, mana perbaiki Tak tutup aurat Betul kan Pakai tu bagus Tapi Nampak dada Kan Suka sangat tayang-tayang Benda tu Tutup bagi habis Maknanya sentiasa Perbaiki diri Setiap hari Sebab Allah nak tengok Pengakhiran kita Pengakhiran kita Tapi pengakhiran kita Akan sama macam apa yang kita kerjakan Contoh kita seorang yang <tuh> Rajin solat berjemaah Mungkin kita akan mati dalam keadaan solat berjemaah aa, Kita suka sangat aa, Pukul anak orang Mungkin kita akan mati ketika pukul anak orang M Mungkin aa, kita suka sangat pukul binatang Pijak kucing Kita akan mati ketika kita pijak kucing Mati hina lah masa tu Hina oh mati Sebab tu Masa hidup ni betul-betul Mengharapkan kita mati husnul khatimah Jadi nak dapatkan husnul khatimah Kematian yang baik ni Daripada awal lagi kita dah Baiki kehidupan kita Suka benar tanya saya pakai purdah ni Niat dia macam mana Lepas so, tu ulas Bumpuan purdah berselfie dekat media sosial Senang cerita dia macam inilah eh Nak tak nak kena jawab Walaupun soalan ni sangatlah kerap Nampak saya macam akan kahwin dengan orang burdah ke Tak Saya tak memilih Tak ada Tak kisah Semua orang kita nak didik Pakai burdah ke pa, pa, Tak pakai ke Rambut colour ke Semua orang kita nak didik Oh, okay. tujuan pakai burdah Semua orang tahu sebab Nak apa Dia nak tutup diri dia Daripada pandangan dia Lelaki bukan mahram Sebenarnya Dia sedang melindungi diri dia Tapi sekarang dah terbalik Dia sekarang mempertontonkan diri dia Jadi Dia dah salah Salah cara Tapi kita pun tak tahu Apa niat dia pakai pada awalnya pada awalnya dia pakai untuk apa Memang dia pakai tu sebab nak follower Kalau korang tengok perempuan burdah mana-mana Kalau pakai sa mata dia Klik-klik mata sikit Klik-klik mata Follower pak Follower dia Beri ratus ribu Padahal tak ada benda Boleh dia cerita Dia cuma tunjuk mata dia sahaja Dia dapat follower Jadi bila dia berniat untuk dapat follower Allah bagi dia follower Tapi jangan Jangan duk marah-marah Dia beri Tapi sebenarnya bagus juga marah kan Sebab ada Perempuan-perempuan yang bila kita dah maki-maki dia Tengok netizen punya kerja Akhirnya dia buka juga burdah dia Macam bagus juga Tapi pada saya jalan Maki-maki ni tak bagus Kita tegur cara baik Dia ada, ada banyak cara cara menasihati Pertama tegur cara baik Ikut gaya Abu Bakar As-Siddiq. Dengan lemah lembut Dah tak ada jalan guna gaya Sayyidina Omar Tegas bantai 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 Bagi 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 Biar dia tersungkur Pak Baru dia nak cari Allah ada banyak jalan dakwah So korang kalau tengok Ustaz-ustaz uh, yang garang Macam ustaz Usam Dia bagi Cara tegas sangat Jangan marah Dia ikut cara dakwah Saya nak umar Tengok ustaz-ustaz yang lembut Dia ikut cara dakwah Saya, uh, Bakar asidik uh, Dakwah baca macam cara Macam tu juga So korang tak nak marah sangat Golongan burdah ni Ni sosial Ni relax dia ada keluarga yang boleh tegur dia tapi keluarga dia tak tegur dia kita tegur pelan-pelan tegur sedo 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 tak jalan baru netizen buat kerja faham tapi netizen pun ingat kita dok maki-maki orang adakah kita tak ada salah adakah kita tak ada salah ha sebab tu saya pun macam nak tegur dia orang ni tak saya fikir saya pun banyak kekurangan saya belum layak untuk tegur nak nak bantai orang tak ada semua orang banyak buat silap Kerja kita dengan Allah adalah meminta ampun Kerja kita dengan manusia adalah baik dengan semua manusia Kalau kita kerja maki orang Nanti orang tak suka tak suka kita ha, Itu je So jangan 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 tanya lah pasal ni Seram saya mendengarnya ramai kan Golongan diorang ni ramai Sekali diorang bantai saya Tak tersungkur Tersungkur oh. Ramai diorang ni Jangan-jangan Bukanlah kita takut tapi kita cuba berdakwah dengan hikmah, bercakap dengan hikmah supaya orang lebih mudah nak terima. apa kalau semua orang takut nak tegur siapa nak tegur saya tak tahu tapi bukan saya buatlah siapa nak buat buatlah tapi bila bila korang dah buat salah nanti orang maki balik korang jangan tanya kenapa jadi sebab tu kita tegur biar bagi kemas sebab kita nak orang didik kita dengan lembut biar kita pun didik orang dengan lembut boleh faham okay. Macam mana kita nak orang layan kita Macam tu juga kita kena layan Layan orang Wallahu a'lam Lagi 2 minit Ada apa-apa lagi Saya nak ajak semua beristighfar okay, Kita macam dah berapu Kita istighfar Astaghfirullah رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله إكو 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 رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقولا وواهب لي رزقا واسعا اتوب علينا توبة نصوحا فَأَنْتُبْ عَلَيْنَا تَوْبَةً نَصُوحًا InsyaAllah kita akan sambung ke kelas yang seterusnya Terima kasih kerana menonton Saya, saya, saya save ke IGTV ya Bye, Assalamualaikum